Ada. Belah. Ambil dia. Clear ni. Dekat. Respawn kita. Ada mampus. Ada satu datang. A bomb has been planted. Ada satu lagi datang. Ni. Ah. Wei, nothing. Dua body. Satu dah tak ada mo. Ada. Mission accomplished. Hati kau setan. Lock and load. Fire in the hole. Aduh, benci dah member. Boleh tu eh. Best ada best. Dekat depan kau rib. Ada. Oh, dia sangkut punya. Kepang. A bomb has been planted. Ada dekat gitu. Dah lepas lah, Red. Mission accomplished. Kak M, apa dah lepas dah? Dia lalu tepi kotak tadi. Gila. Terlelap. Asal dia orang tak jaga B ya? Buat dia orang ayam. A bomb has been planted. Apa? Sedap lah, eh, penitip eh. Double kill. Excellent. Itu pas bakaran. Halo. Auto juga lah eh. Bibi. Ada. Dia bertang ke base shot dia tam. Ada. Tengok base shot satu. Arwah ada dia. Tepuk ada satu. A bomb has been planted. Mana? Atas. Kat atas. Ah, kat sini kau ya. Ah, dia datang. Ah, situ aim. Bukan sini am. Sana. Mission accomplished. Bikin. Ah. Kalau ada musyap bukan kat sini lagi. Dekat tok kita, tok kita. Ada kat tok kita. Dekat tok kita bawah ni. A bomb has been planted. Ah, mampus. Kapak. Oh wah, dia depan aku pula. Benda ni. Mission accomplished. Sakit tu yang pakai captain ni. Body dua. Enak
cintura. Ada, tengok kaki dia baik-baik tu. Ada, ada. Kat top. Oi! Hey, hey. Ini dah pakai sudu. Hebat, Syed. Tak ada lah, Koman. Ini saya nak kita pakai sudu. Syed, ya. Syed, man. Sama, benda empat. Ah, daripada tangga kanan. A bomb has been planted. Membanak dia. Kan dah cakap? Kanan kiri ada ke? Asap tak nampak bom kau? Mission failed. Han. Ini sih. Let's roll. Aduh, ini sih ya. Tak. Selamat. Top ada top. Dah lari lah. Tinggi. Dah sepang kita lah. Kat kapak, kapak. Grenade! Ini dia tak nak tutup. Tangga tengah kot. Kapak kot. Kapak tadi kat aku ada dua. Ya, yeah, yeah, aku tak. Eh, hey, aku boleh belah pula. Aku ingat tu, kapak tu. Lagi you. Eh, dia tak set. Sakit, Anan. Lagi. Adel, oi! Belakang gila. Mission failed. Let's roll. Ramai ni datang B. Tadi ada tiga. Dapat makan dua. Ah, ada lagi dua. Good job. Dapat makan satu je. Ah, dia tengah aim aku. Semua kat B. Ada tiga ekor ni. Dah kapak ni. Go, go. Lepas dalam GT. Dah mati lah. Dia lepas ni. Kat mana? Kanan, kanan. Eh, kiri, kiri, kiri. Mission accomplished. Ambil dia nak test. Eh, Rek, lupa, Rek. Dia masuk daripada pintu belah kanan. Dia kita. Eh, dia masuk B, weh. Dia masuk B, B. Tu ada depan tu. Home. Home. Telefon ni. Sakit tu lagi tadi aku terkena dengan dia. Mission failed. Eh, seri lah, kasi menang dulu. Rek, bagi dia rekod, Rek. Eh, Rek, bagi rekod. Kalau orang Singapura pasal dia pakai key goal berguna lah. Bawa aku je, bawa aku je. Fire in the hole. Kita lepas yang key goal. Aduh, ada dua. Ah, bawang kau tu.
ada. Stop. Dia sekat A. Oh. A bomb has been planted. Double kill. Defense. Mission failed. Aduh, pakai rifle lah. Bagi uang, Rik, rifle tu semua, Rik. Bagi aku sense ke apa. Ni selesai, Rik. Diorang tukar ammo lah, duk tadi, aku ingat. Dekat pintu belakang dan base kita ada satu. Nak atas. Hey, dia masuk dah. Tangga BX dia lalu. Dekat poin BB. Depan kau. Dekat tu kita ni ada lagi satu. Sial betul lah. Ada ni. Kat kiri. Babi tak mati siapa. Dua-dua ke atas. Mission accomplished. Nice. Bangai. Dapat lighter senang.